Kerjasama Kerajaan Negeri permudahkan pusat tahfiz mendapat kelulusan untuk beroperasi. salam keluarga Malaysia bersama saya Izwan Saman dalam Berita Tengah Malam. Tiada punca kuasa dan perundangan khusus dalam pengendalian gelandangan. Susulan itu, mesyuarat jawatan kuasa Kabinet bagi kesejahteraan golongan rentan bersetuju untuk mewujudkan rangka tindakan atau blueprint bagi menetapkan hala tuju berkaitan isu golongan berkenaan. Pada masa yang sama, jelas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob satu jawatan kuasa mengenai isu gelandangan juga akan diwujudkan. Kerajaan mengambil pendekatan usaha sama dengan pelbagai pihak bagi menangani isu gelandangan dalam membantu golongan itu untuk menjalani kehidupan yang lebih sejahtera. Antara program sedia ada seperti pusat transit gelandangan Kuala Lumpur, rumah bimbingan gelandangan dan pusat transformasi anjung kelana. Selain itu, mesyuarat turut bersetuju dengan cadangan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat untuk meningkatkan pendaftaran pusat jagaan sedia ada, menggandakan tindakan penguatkuasaan ke atas pusat jagaan dan menyemak semula Akta Pusat Jagaan 1993, Akta 506 serta peraturan-peraturan Pusat Jagaan 1994. Akta Kemudahan dan Perkhidmatan Jagaan Kesihatan Warga Emas Swasta 2018, Akta 802, akan dikuatkuasakan sebagai persediaan kepada unjuran Malaysia mencapai status negara tua menjelang 2030 serta menyokong perkembangan industri penjagaan kesihatan warga emas di pusat jagaan swasta. Jawatan Kuasa Kabinet bagi Kesejahteraan Golongan Rentan merupakan platform khas untuk meneliti secara menyeluruh isu berkaitan pusat jagaan golongan rentan di negara ini, termasuklah pusat jagaan kanak-kanak, orang kurang upaya, warga emas serta pusat tahfiz. Berhubung pusat tahfiz, Perdana Menteri mahu kerjasama antara kerajaan persekutuan dan negeri dapat meneliti status tanah bagi memudahkan pusat berkenaan mendapat kelulusan untuk beroperasi. Beliau mengambil contoh isu penukaran status tanah pertanian kepada tanah komersial bagi membolehkan pusat tahfiz beroperasi dengan sah justru kerjasama bersepadu amat diperlukan bagi menjayakan agenda keluarga Malaysia dalam memastikan kesejahteraan masyarakat terutamanya golongan rentan kerajaan menerusi dasar pendidikan tahfiz negara DPTN akan memperkasa pendidikan dan penyeragaman pengurusan tahfiz di seluruh negara ia melalui lima teras utama iaitu undang-undang model tahfiz kurikulum yang menepati pendidikan arus perdana, tadbir urus yang berintegriti dan penyelarasan pengiktirafan tahfiz. Lebih 1500 peluang kerja ditawarkan kepada graduan bidang kejuruteraan dan teknologi menerusi pameran kerjaya anjuran Majlis Amanah Rakyat MARA. Inisiatif itu membantu mengurangkan isu ketidakpadanan antara bekalan buruh dengan permintaan tenaga kerja di pasaran. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Mahazir Khalid berkata, MARA mendapat kerjasama Lembaga Pembangunan Industri Malaysia MIDA dan 10 syarikat swasta terkemuka. Penganjurannya juga selaras usaha kerajaan untuk mengurangkan kadar pengangguran. Uh, dia merupakan salah satu daripada uh, program MARA yang MARA dia panggil uh, career crafting lah kita kita tolong ujukan peluang-peluang uh, pekerjaan tapi dengan bantuan daripada Maida lah sebab Maida kenal mana industri yang memerlukan kejuruteraan dan teknologi uh, MARA pula ada student so kolaborasi antara MARA dan eh uh, Maida ni membolehkan pelajar tu dia dia matching dengan industri yang ada Beliau memaklumkannya selepas perasmian penutup seminar dan pameran kerjaya bidang kejuruteraan dan teknologi di Ibu Negara. Dalam tempoh dua hari penganjuran, sejumlah 1,200 orang berjaya mendapat padanan kerjaya mengikut kesesuaian bidang pengajian masing-masing. Penganjuran program ini sebahagian agenda keluarga Malaysia di bawah inisiatif Jamin Kerja Keluarga Malaysia yang dilancarkan Perdana Menteri. usaha membantu usahawan yang ingin mengembangkan perniagaan mereka dengan skim pembiayaan ekonomi desa SPED. Sebanyak RM5 juta ringgit diperuntukkan kepada para usahawan yang memohon skim tersebut dengan menggunakan konsep payung. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Tan Sri Noh Omar berkata, 65 juta ringgit dana disalurkan melalui Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Tetapi konsep yang kita nak beri kekulusan ini ialah konsep luar secara pukal sebagai contoh. Kita lah stokis. Ini lah stokis ni dia nak dia nak buka berapa lagi dia punya ajen kat bawah. Jadi kalau kata satu ejen tu perlukan nak buka jenis ejen kata perlu ke sepuluh ribu. Kalau dia nak buka lima ejen lagi, mana dia perlukan lima ribu. Jadi diberikan kelulusan sekaligus. Kelulusan lima ribu diluluskan, tetapi dia nya tidak akan diberikan sekaligus lah. Dia nak buka satu, boleh kita bagi. Karena kita nak mengelak daripada orang meminjam lima kali. Beliau mengumumkan semasa majlis pelancaran produk Adaptive Food ke semua rangkaian kedai mesra Petronas di Shah Alam. Usahawan yang layak boleh memohon maksimum sehingga rm ringgit melalui Bank Rakyat dan SME Bank. Masalah rasuah perlu diatasi dari peringkat sekolah lagi. Pendidikan mengenai ancaman dan kesan rasuah haruslah ditanam di dalam setiap jiwa anak-anak muda. Ia berikutan hasil kajian bertajuk Voices from the Ground, The Corruption Complex in Malaysia oleh Universiti Malaya pada awal tahun lalu mendapati 51% responden bersetuju bahawa rasuah adalah budaya yang sedang berakar di Malaysia. Selain itu, remaja kini sangat terdedah kepada pelbagai perkara negatif daripada media sosial seperti fitnah, berita palsu, pornografi serta pengaruh LGBT. Oleh itu, mereka perlu dilengkapi dengan ilmu pengetahuan dan jati diri yang kukuh agar menjadi insan yang dihormati. Tanggungjawab ibu bapa juga adalah amat penting supaya anak-anak menjadi insan yang bukan sahaja hebat dari aspek intelektual tetapi dilengkapi dengan rohani dan jati diri yang kukuh. Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Jamalulail bertitah demikian ketika merasmikan Hari Anugerah Cemerlang bagi sesi akademik 2022-2023 Sekolah Menengah Kebangsaan Derma Kangar berangkat sama Raja Muda Perlis Tuanku Said Faizuddin Putra Jamalulail yang juga merupakan alumni sekolah kluster berkenaan dari tahun 1980 hingga 1982. Polis Negeri Sembilan giat memberi kesedaran awam berkaitan jenayah komersial, terutamanya melibatkan jenayah penipuan dalam talian. Kempen kesedaran itu berikutan jumlah keseluruhan yang direkodkan Negeri Sembilan meningkat setakat Jun lepas. Ketua Polis Negeri Sembilan, Datuk Roslan Khalid berkata peningkatan itu merujuk kepada 1,510 kes bagi tempoh Januari hingga Jun lepas berbanding 1,299 kes bagi tempoh sepanjang 2021. Atas rasa tanggungjawab dalam memastikan kesejahteraan masyarakat di Belahara, Jabatan ini telah pun melancarkan kempen pencegahan jenayah komersial dalam skala besar pada tahun 2021 dan telah berjaya memberi kesedaran kepada masyarakat berkaitan ancaman jenayah komersial, terutama melibatkan kes jenayah penipuan dalam talian. Beliau berucap demikian ketika melancarkan kempen pencegahan jenayah komersial anti-skema di Seremban. Kempen pencegahan jenayah komersial 2022 telah dilancarkan 25 Jun lepas oleh Ketua Polis Negara Tan Sri Akril Sani Abdullah Sani di Johor Bahru. Kempen jelajah tersebut melibatkan wilayah utara, pantai timur dan selatan. Sebuah lori tangki yang diubah suai dengan enam tangki tambahan ditahan bahagian penguat kuasa KPDN HEP Cawangan Sungai Petani Kedah. Turut ditahan dua individu masing-masing pemandu lori dan pemilik stesen minyak. Kenyataan KPDN HEP Kedah memaklumkan kesalahan berkenaan dikesan menerusi operasi yang dijalankan semalam. Pemeriksaan terhadap enam tangki berkenaan juga mendapati setiap tangki boleh menampung seribu liter minyak diesel. Bagaimanapun, barang kes yang dirampas hanya melibatkan 4,500 liter minyak diesel, enam tong plastik putih dan lori berkenaan dengan anggaran mencecah RM62,675. Kes disiasat mengikut Akta Kawalan Bekalan 1961 terhadap pemandu lori dan pemilik stesen minyak kerana melanggar arahan syarat lesen. Kereta api Tanah Melayu Berhad KTMB menawarkan takaful perlindungan sehingga RM50,000 kepada pengguna dan penumpang primatan tren elektrik ETS melalui aplikasi KTMB Intercity Ticketing System KITS. Inisiatif ini adalah kerjasama bersama pihak etika dalam memberikan satu nilai tambah baru dengan menawarkan konsep patuh syariah melalui pelan asas dan pelan premium. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Muhammad Rani Hisham Samsudin berkata, pengguna boleh memilih pelan takaful premium dengan hanya tambahan rm 150 bagi menikmati faedah-faedah yang ditawarkan. Insurans ini akan uh, memberi perlindungan, misalnya uh, jika tren kita ataupun perjalanan kereta api kita terlewat dan uh, kelewatan ini melebihi 4 jam, jadi insurans ada satu coverage ataupun pulangan tiket dan sebagainya kepada penumpang. Israel juga uh, memberi perlindungan kepada kehilangan bagasi atau kerosakan bagasi dan sel selain daripada itu memberi perlindungan juga kepada kecederaan penumpang jika berlaku suatu kemalangan dan sebagainya. Dengan perlindungan takaful ini dijangka memberi manfaat kepada lebih sejuta pengguna khidmat ETS. Beliau menyatakan selepas merasmikan majlis pelancaran KITS, Perlindungan Takaful Penumpang di KL Sentral. Malaysia, tanah airku, tanah air kita. Ia cukup istimewa, tanah merdeka. Dari sejarah kita menarah masa, meskipun... bertemu kembali. Satu mesyuarat khas persidangan Dewan Undangan Negeri Don Perak akan diadakan berkaitan pelaksanaan rang undang-undang mengenai peruntukan larangan ahli Dewan Lompat Parti. Namun ia tertakluk kepada permohonan daripada pihak kerajaan negeri selain mendapat watikah perkenan daripada Sultan Perak, Sultan Nazrin Muizzuddin Shah. Kalau ikut pada rancangan dia apabila ianya telah pun selesai teruskan di dan Dewan Negara. Kemudian kita dah undang-undangnya Beliau memberitahu pemberita pada program pra pelancaran kempen Kibar Jalur Gemilang 2022 Negeri Perak di dataran warisan Taiping. Beliau mengulas kenyataan Menteri Besar Perak Datuk Seri Sa'rani Muhammad yang menyatakan kerajaan negeri akan membentangkan RUU anti lompat pati pada sidang DON selepas RUU tersebut diluluskan Dewan Rakyat. Hospital Pengajar Universiti Sultan Zainal Abidin HP Uniza Kuala Nerus dijangka dibuka kepada umum awal tahun depan. Pengoperasiannya bakal menekankan perkhidmatan patuh syariah termasuk pengasingan bilik bedah dan pegawai perubatan mengikut jantina. Menurut Naib Chancellor Uniza, Profesor Dr. Fazli Adam, klinik perubatan am khas mula beroperasi kepada kaki tangan dan pelajar institusi itu. Pusat rawatan ini bakal menawarkan perkhidmatan kesihatan terbaik kepada masyarakat Kuala Nerus sekaligus mengurangkan kesesakan di Hospital Sultanah Nur Zahirah. Turut disediakan rawatan pakar jantung hasil kerjasama dengan Institut Jantung Negara. Perancangan kita semuanya akan buat di sini Di mana pakar-pakar kita ada setakat ini Kita ada tiga orang eh? pakar kardiologi uh, In-house dengan kerjasama daripada pakar-pakar daripada IJN yang akan bagi semacam apa tu training lah sebuah pakar-pakar kita untuk pengoperasian apa tu pembedah jantung nanti. Satu peluang kita untuk yang apa tu tambahan peralatan untuk 100 katil yang kedua tu. Yang kita perlukan dapat untuk 100 katil kedua tu bila dapat insya-Allah kita boleh proseskan pembelian itu pada tahun depan dan kita boleh operi, operasikan apa tu perkhidmatan teknologi dengan IJN secepat yang mungkin. Terdahulu beliau mengiringi lawatan kerja Pengerusi Lembaga Kemajuan Terengganu Tengah ke Tengah Datuk Seri Ahmad Said ke HP Uniza Kuala Nerus. Usaha melahirkan usahawan kelulut berkemahiran tinggi yang berdaya saing dalam sektor agro pelancongan serta memperkasakan produk hiliran madu kelulut. Dalam kalangan komuniti, ke arah itu Universiti Malaysia Terengganu UMT melalui kumpulan penyelidik lebah dan kelulut berkongsi program pemindahan ilmu penternakan kelulut kepada penduduk di Terengganu untuk meningkatkan sosioekonomi mereka. Naib Canselor UMT Profesor Dato Dr Mazlan Abdul Gaffar berkata, bermula dengan 15 sarang kelulut dan sebuah keluarga sahaja yang menyertai projek perintis pada 2019, kini ia berkembang kepada 200 sarang dengan penglibatan 20 keluarga dalam tempoh 2 tahun. Banyak program di sini terutamanya dalam OKA Kutur Uh, kelulut serta anyaman-anyaman uh, serta pemasaran uh, bagaimana nak meningkatkan pendapatan komuniti di Ciu ini di Pengkelanggelar ini uh, berdasarkan apa yang mereka usahakan ya untuk mereka boleh pasarkan lebih jauh lagi lah contohnya anyaman tu dah sampai ke uh, peringkat pasaran antarabangsa contohnya kan dengan persembahan yang menarik melalui inovasi-inovasi yang telah uh, kerjasama dengan UMT lah penyelidikan UMT dan sebagainya insyaAllah Beliau mengiringi lawatan Tengku Puteri Utama Raja, Tengku Nadirah Zahrah Sultan Mizan Zainal Abidin yang juga Duta Konservasi Alam Sekitar UMT ke projek Kelulut Community di Kampung Pengkalan Gelap Setiu Terengganu. Menikmati persekitaran bersih, jangan dilupa ada pekerja pembersihan yang menjalankan amanah sebaiknya. Pernah dibariskan bersekali pekerja barisan hadapan Peranan pekerja pembersihan tidak kurang pentingnya dalam masyarakat. Menghargai mereka, 4,500 pekerja pembersihan diraihkan dalam Majlis Sambutan Hari Pekerja Pembersihan di Taman Rekreasi Masjid Bandar Sultan Iskandar, Bandar Dato'on, On, Johor Bahru. 14 pekerja pembersihan yang terpilih diberikan sumbangan termasuk seorang pekerja orang kurang upaya OKU, seorang ibu tunggal dan dua keluarga waris pekerja menerusi bantuan Hari Pekerja Pembersihan. Pengurusi Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam SWCOP Datuk Rizalman Mokhtar berkata ia bagi memberi peluang kepada masyarakat mengenali dan mengiktiraf peranan pekerja pembersihan. Sebab kita meraihkan mereka ini, kita nak juga rakyat ingat bahawa sebenarnya pada setiap uh, 17 Jun ini sebenarnya ada sambutan hari pekerja pembersihan. Jadi kita nak bila kadang-kadang kita tahu 16 hari bulan 5 hari guru. jadi 17 Jun ini adalah hari uh, pekerja pembersihan. Bagian mana? Bahagian motor roda tiga. Memang, memang motor roda tiga? Ha, tak ikut saya lori, tanpa ambil sampah. Ha? Lepas tu ambil lesen, masuk roda tiga. Mula-mula susah, goyang. goyang. <laughs> tak <tali> boleh kontrol. kena selalu sabarlah tengok dengan kerajaan masyarakat sekarang ni kan. Macam-macam sampah buang mana-mana. Kita orang kena, uh, itulah kalau komplain pun kita aduan, kita yang kena uruskan semualah. Turut dilancarkan kempen kibar jalur gemilang yang melibatkan 14 premis depo dan pejabat operasi SWM Environment di seluruh Johor. Dua bot nelayan asing ditahan Agensi Penguatkuasa Maritim Malaysia APMM di perairan laut Timur Kuala Kemaman selepas dikesan menceroboh perairan negara. Kesemua bot dikendalikan 23 kru termasuk tekong warga Vietnam berumur lingkungan 19 hingga 64 tahun itu tidak memiliki sebarang dokumen pengenalan diri yang sah. Mereka ditahan bersama bot dengan anggaran 1,000 liter minyak diesel, ikan campur dianggarkan sekitar 3 tan serta peralatan menangkap ikan nilai rampasan keseluruhan 3.2 juta ringgit. Tahanan turut menjalani ujian saringan COVID-19 sebagai langkah pencegahan. Nilai-nilai asing ini akan menunggu peluang untuk masuk ke dalam perairan kita dan mencuri hasil laut. Dan ini dengan ini kita sentiasa bersiap siaga dan sentiasa melakukan rondaan khususnya di sekitar perairan negeri Terengganu dan perairan pantai timur lah khususnya Terutama sekali di antara sempadan Malaysia Vietnam dan Malaysia Indonesia. APMM memandang serius isu pencerobohan nelayan asing dan akan meningkatkan lagi rondaan serta kawalan di zon maritim Malaysia bagi memastikan perairan negara sentiasa selamat dan terpelihara. kembangan sukan. Baik ini berita yang baru kami terima. Bekas pemain badminton bergu terbaik negara Dato' Ang Boon Bee meninggal dunia akibat onyorisma. Perkara itu disahkan menantunya John Yuan. Mendiang Bunbi, 84 tahun kelahiran Ipoh itu meninggal di Hospital Raja Permaisuri Bainon HPRB pada pukul 4 petang tadi. Bunbi meninggalkan seorang isteri Datin Tong Yi Cheng dan seorang anak perempuan Gillian manakala anak lelakinya Thomas meninggal dunia tahun lepas. Menurut John, upacara pengkebumian akan diadakan di Nirvana Memorial Park Ipoh Ahad ini. Susulan kejayaan pasukan badminton campuran negara meraih pingat emas di Sukan Commonwealth Birmingham 2022, Presiden Persatuan Badminton Malaysia BAM, Tan Sri Muhammad Norza Zakaria mahukan semua pemain kekal fokus memandangkan perjuangan mereka belum lagi berakhir. Menurutnya pasukan yang kali ini dibarisi ramai pemain muda berjaya menunjukkan kemampuan mereka bermain sebagai satu pasukan. Lebih manis mereka berjaya menebus kekalahan di pentas final pada edisi 2018 di Gold Coast Australia. We can celebrate today but tomorrow is a new beginning. Kerana kita ada unfinished business kerana kita ada lagi lima um, event dan mereka uh, say with humility, humbleness, masuk, fokus, kita insya Allah kita akan dapat mencapai kejayaan lebih daripada kejayaan yang kita terima pada hari ini. Ia merupakan emas ketiga kontingen negara pada temasha kali ini selepas sukan angkat berat menyumbangkan dua pingat emas menerusi Muhammad Anik Kasdan dan Muhammad Aznil Bidin. Kejayaan itu turut mendapat perhatian Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Menerusi hantaran di Facebook, beliau mengucapkan syabas dan tahniah kepada pasukan badminton campuran negara yang meraih emas ketiga buat Malaysia. Perdana Menteri turut berharap kejayaan tersebut akan menjadi inspirasi kepada kontingen Malaysia untuk terus memburu kegemilangan di temasya sukan tersebut dan meletakkan negara di landasan tepat untuk memburu sasaran enam pingat emas. Atlet gimnastik artistik wanita negara Rachel Yeoh Lee Wen mahu melupakan segera episod duka di Sukan Commonwealth Birmingham 2022. Sebaliknya, dia akan segera mempersiapkan diri untuk Sukan Asia Hangzhou 2022 dan beberapa kejohanan besar selepas ini. Pemenang dua pingat emas temasya Sukan Hanoi itu menjelaskan kecederaan kaki kiri merupakan faktor utama dia gagal beraksi dengan baik di Birmingham. Lepas ni akan fokus untuk Asian Games yang akan datang tahun depan, pastu untuk World Cup dengan World Championship semua kena discuss dengan coach dulu, tengok plan macam mana untuk nak pergi ke World Cup mana. Rachel gagal mara ke pusingan akhir selepas menduduki tempat ke-16 dengan mengutip 11.800 mata dalam acara palang bertingkat yang dipertandingkan Sabtu lalu. skuad catur menutup kempen Temasha Sukan Universiti ASEAN AUG 2022 dengan bergaya selepas mencipta sejarah meraih empat pingat emas. Pencapaian berkenaan adalah yang tertinggi dilakar oleh Sukan Catur mengatasi pencapaian dua pingat emas di Myanmar pada 2018. Rohan Shanzi Navaratnam terus memimpin carta individu lelaki selaku pemenang pingat emas. Rakan senegara Muhammad Fakih Aminuddin meraih pingat perak dan gangsa milik tuan rumah. Yeah, that's quite special. I mean, as a sports person and chess player, I'm always just looking for ways to improve. So even if I have a good result, I'm just going to look at maybe the small mistakes that I made and then try to improve for next time. I think that's how that's how you reach this level and that's how you improve to a higher level. Sementara itu dalam saingan individu wanita, Li Ting Tan berjaya mempertahankan gelarannya selepas hari terakhir pertandingan. Skuad negara turut menggondol pingat bagi lelaki dan wanita berpasukan selepas mengutip mata tertinggi. Menjelang Sukan Malaysia Sukma 2022 yang membuka tirai penghujung September ini, skuad Isukan Terengganu optimis menghadiahkan tiga pingat emas buat kontingen negeri sekaligus melengkapkan misi mempertahankan status selaku juara keseluruhan. Pengurus pasukan Said Afif Hakimi Tengku Abdullah berkata, mereka kini dalam fasa terakhir program latihan bersama Majlis Sukan Negeri Terengganu dan teruja untuk bersaing dalam isukan yang pertama kali dipertandingkan di Pentas Sukma. Macam untuk Mobile Legend, kesemua atlet kita merupakan player profesional dari liga iaitu Mobile Legend Bang, Bang Pro League dan mereka untuk keseluruhan atlet Mobile Legend berada di Kuala Lumpur Based on ada orang semua dekat apa ni pasukan profesional masing-masing yang terdiri daripada Todak, Homeboys dan juga RSG. Kami rasa cabaran yang paling kuat sekali yang kami hadapi cabaran mental. Perlu kami perlukan a uh, uh, apa journey mental yang lebih tinggi untuk mencapai target kita kemah seramai 16 pemain berusia antara 16 hingga 21 tahun akan mewakili Terengganu dalam permainan melibatkan Dota 2, PES dan Mobile Legends. Baik saudara, Berita Tengah Malam berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal Berita RTM di berita.rtm.gov.my. Saya Izon Saman, selamat beristirahat dan salam keluarga Malaysia.